Acara yang seterusnya, saya ingin menjemput Dr. Nizamuddin selaku program koordinator ataupun team leader untuk program yang lepas, iaitu kami namakan Boost Up Your Teaching and Learning by Creating Creative Video-Based Content with iPad. Silakan Dr. Nizam. Hello, Assalamualaikum. Boleh dengar? Boleh dengar. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam semua. So, saya Dr. Nizamuddin daripada Universiti Teknikal Malaysia Melaka ataupun UTEM. So, saya adalah salah seorang koordinator lah untuk program sebelum ni, iaitu Boost Up Your Teaching and Learning by Creating Creative Video-Based Content with iPad. So, basically kalau tengok tajuk tu, sebenarnya program hari ini ataupun bermulanya hari ini adalah lebih kurang sama dengan program yang telah dilakukan pada sebelum ini. Program tersebut telah dijalankan pada bulan Februari dan bulan Mac 2021 dan program ini telah dijalankan dan juga telah dibantu oleh beberapa rakan saya lah untuk menjalankan program ini, iaitu yang pertama terdiri daripada PM Dr. Azma, juga daripada UTEM, Puan Zahara, seorang visual art educator. Dan juga kalau tengok dekat gambar tu, kita ada lagi sekali jugalah, iaitu Ustaz Syakir pun ada juga membantu dalam program yang sebelum ni. Begitu juga dengan Puan Asma, host malam ini pun terlibat juga dengan program sebelum ini. Dan kami juga ada Cikgu Nozakiah Buang daripada MRSM Tun Gafar Baba. Dan ada juga Dr. Jo Frizal, ini rakan saya daripada UTEM juga. Dan di samping itu juga ada dua lagi, iaitu Cikgu Azlina dan juga Dr. Madiza. Kalau ikutkan sebelum ni, mereka lebih kepada sharing experience sebab mereka telah join program yang hampir serupa ni pada tahun lepas. Jadi program yang sebelum ni diorang jadi macam share experience apa yang diorang dah lakukan, apa yang diorang dapat berdasarkan dengan video video content ni lah. Dan pada program kali ni, mereka dah upgrade satu level lagi, iaitu mereka mengajar pula. So ini antara benda yang biasanya kami mahukan lah. Bukan saja kami train cikgu-cikgu, tapi kami juga train off trainers. Kami bantu cikgu lain dan cikgu lain diharapkan dapat juga membantu cikgu-cikgu lain mengembangkan lagi ilmu ini. Okay, so pada malam ini juga kami ingin mengumumkan lah berkenaan dengan video yang telah di submit ataupun telah dihantar kepada kami daripada program lepas. Berdasarkan program yang sebelum ni, kami menerima hampir 30, lebih kurang 30 video, dan daripada 30 video tu kami telah evaluate dan juga check semua content semua tu, dan kami telah memilih 5 video yang terbaik dan akan di pertontonkan pada malam ini. Boleh pergi ke next slide? Dr. Nizam? Ya, yes, saya. Okey, tak apa. Boleh nang dulu. Tapi I think sebab iPad saya dah terkeluar tadi dan tak dapat masuk balik because dah penuh. Okay. So the sharing of the videos supposed to be from my iPad. Allah, yang ni yang satu benda teknikal yang tak dapat dijangka ni. Dr. Nizam, do you think is it possible for you to share from your apa ni? From your device? Boleh, tapi kena log in dulu nanti. Sebab saya masukkan dalam drive. Saya tengok. Saya tengok kalau boleh masuk my iPad lagi sekali. Okay, but please go ahead and announce. Okay, so congratulations kepada 5 orang cikgu ni. So yang pertama, kita ada Cikgu Nurzawani binti Ahmad daripada Sekolah Kebangsaan Kampung Mihibah. So cikgu ni telah menghasilkan sebuah video bertajuk, kalau tak silap saya, bertajuk Kemahiran Manipulatif untuk Pelajar Tahun 1. Dan yang kedua, kita ada Encik Shanizam Imran daripada Sekolah Kebangsaan Kampung Pasir. Beliau telah menghasilkan sebuah video berbahasa Inggeris yang bertajuk Akhbar Team untuk pelajar tahun 6. Dan seterusnya kita ada Encik Ahmad Adham daripada Kisah Sekolah Islam Sultan Alam Shah, di mana beliau telah menghasilkan sebuah video berkenaan dengan persamaan kuadratik. Dan seterusnya kita ada Puan Lin Zuli daripada Sekolah Kebangsaan Teluk Sentang. Beliau telah menghasilkan sebuah video yang sangat menarik, iaitu City on the Sea. Cara video ini khas untuk subjek bahasa Inggeris untuk pelajar tahun 5. Dan kita juga ada Puan Nabila Soraya Hani
yang telah menghasilkan video bertajuk Rusting. Okay. Bagi saya masa sikit untuk upload, ya. Yeah? Saya pun tengah-tengah nak masuk dalam Zoom balik ni. Okay. Ada co-host ataupun host yang boleh tolong admit saya tengok? Sebab kita dah reach maksimum ni. Okay, okay, I'm back. Sekejap lah. Recording in progress. Sorry. Sorry. Ini nak kena. Sekejap ya. Okay, I have to stop sharing my screen yang ni because I need to switch to my iPad. So, give me a few minutes. Mana pula nak keluar daripada screen ni? Sekejap, saya cuba masuk saya punya aircon. Okay, boleh dah, Dr. Nizam, sekejap. Boleh-boleh boleh masuk guna iPad dah. Okay. So, let me share from my iPad. Maaf ya, peserta-peserta. Bila kita... itulah benda yang tak dijangka ni, itulah. Okey, sementara menunggu Puan Nasma siapkan tu, saya cuma nak beritahu yang setiap peserta yang telah menghantar video akan mendapat sijil of achievement, dan tetapi kepada yang top 5 ini yang terbaik akan juga diberi hadiah. Hadiah tu masih misteri lagi, akan diumumkan kemudian. Okey, Puan Nasma, back to you. Alright. Let me start sharing my screen. Nampak ah? Okey, ada. Okey. Ada, ada, boleh nampak. Sorry ya, ada benda-benda yang tak dijangka berlaku ni kan. Alright, so I've already save it in my iPad just in case takut nanti ada apa orang kata delay ke apa ke. So we'll start off with dengan Puan Zawani punya content ya. Boleh dengar tak? Boleh, boleh. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Zawani Ahmad. Hari ini kita akan belajar kemahiran manipulatif program pendidikan khas integrasi pembelajaran pergerakan asas bahagian tangan tanpa alatan tahun 1. Semua sudah bersedia? Jom kita belajar sama-sama. Memusing tangan mengikut arah dan lawan jam. Dalam kiraan 10, kita buat sama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemahiran seterusnya, menghayun tangan ke kiri dan ke kanan. Dalam kiraan 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seterusnya, menghayun tangan ke depan dan ke belakang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mendepakan tangan. Dalam kiraan 10, kita stop dulu untuk yang video 1, ni. 1, 2, 3, 4, 5. Right. So tadi video yang dihasilkan oleh Puan Zawani. Yes, seterusnya subjek bahasa Inggeris oleh Cikgu Shaniza atau Cik Shaniza ni. Cikgu Shaniza pun ni dah beberapa kali juga join sesi kami ya. Akhirnya pada sesi yang lepas beliau berjaya menghasilkan video dengan lengkap ya. Yeah.
cream. Learning standard 4.2.1, able to respond to literary text characters. Learning objective: by the end of the lesson, pupils will be able to recognize the pictures given and name the characters correctly. Akbar, an 8-year-old boy, dreamed of making the most beautiful silk cloth in the whole of India. His grandfather was supportive in helping him to make his dream come true. His grandfather suggested that they go to Agra to see the Taj Mahal, the most beautiful building in India. Although he had often mentioned about going to Agra, grandfather had not gone there as he was either too busy or unable to afford the trip. Both he and Akbar took the silk cloth that Akbar had woven to Omar, Akbar's uncle. They showed Uncle Omar their silk cloth. Uncle Omar agreed to help and buy the silk cloth from them. Uncle Omar gave grandfather some money for the clothes. The money enabled them to go to Agra. It was a long train journey to Agra. Grandfather told Akbar a story about the Taj Mahal to pass the time. Grandfather advised Akbar to have a plan towards achieving his dream. When they arrived, Akbar was amazed to see the magnificence of the Taj Mahal. Seeing the Taj Mahal was the best moment of Akbar's life. Akbar's dream of making the most beautiful silk cloth in the whole of India became a reality. Right. So, itu video daripada Cik Shanizan. Next one, kita tengok English juga daripada Cikgu Lian Zuli. City on the sea. Well,
Where do you think is a good place for a holiday? Why? On a cruise ship? In a city? Or by the sea? Imagine a 5-star hotel. With fantastic food and comfortable rooms. Imagine your favorite places in a city. A square, shops, cinemas, and theaters. Imagine a holiday next to the sea. Imagine all of these things. On one very big ship. Oasis of the Seas. More than 2,000 people. From 80 countries work on Oasis of the Seas. And there are cabins for 6,360 passengers. Saya rasa kami dah eat a lot of food in this ship. Content standard, trusting. Learning standard. At the end of this lesson, you should be able to describe metal corrosion process as a redox reaction. This is a beautiful shiny iron key. What will happen to this beautiful iron key when it is exposed to water and oxygen for several weeks? A layer of reddish brown iron oxide is formed. It is called rust. It means rusting of iron has occurred. Rusting of iron is a metal corrosion. It is a chemical process that occurs when iron is exposed to oxygen and water and undergoes a redox reaction. Apart from rusting, corrosion can also occur on other metals. What is corrosion? Corrosion of metal is a redox reaction where the metal is oxidized spontaneously when the metal atoms release electrons to form metal ions. It can be represented by this half equation. Atom A releases one electron to form a positive ion. Do you know the external of the Statue of Liberty is made of copper? The original color of the statue is reddish brown. Over time, the copper oxidizes to form green color. Baik. Saya tak dapat mainkan semua sekali sampai ke hujung.
Tapi untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan semua, video-video ni akan dimasukkan ke dalam website Delima. Jadi nanti boleh tengok lagi dari sana. Ini adalah video terakhir daripada Cikgu Ahmad Daham. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tahukah anda bahawa Al-Khwarizmi dan Euclid merupakan tokoh hebat dalam algebra? Kedua-dua mereka menyelesaikan masalah persamaan kuadratik dengan menggunakan kaedah geometri. Idea kedua-dua tokoh ini boleh digunakan untuk menyelesaikan satu masalah persamaan kuadratik dengan menggunakan kaedah geometri. Sebagai contoh, selesaikan persamaan kuadratik x2 plus 6x minus 10 equal to love by using completing square. Secara geometri, x2 boleh digambarkan dengan sebuah kotak segi empat sama dengan sisi x darab x, manakala 6x digambarkan dengan segi empat tepat dengan sisi x didarab dengan 6, dan 10 adalah kotak-kotak kecil bersaiz 1 kali 1 sebanyak 10 unit. Untuk keseimbangan, persamaan ini akan ditambah dengan 10 di kedua-dua belah kanan dan kiri menjadikan x2 tambah 6x bersamaan dengan 10. Untuk membentuk segi empat sama, kotak 6x akan dibahagikan kepada dua bahagian. Seterusnya, kotak-kotak 3x akan dicantumkan pada kotak x2 untuk membentuk segi empat sama. Sebuah segi empat sama berwarna hijau ditambah untuk melengkapkan pembinaan segi empat sama bersaiz x tambah 3 kali x tambah 3. Sebenarnya, segi empat sama berwarna hijau ini adalah bernilai 3 kali 3 atau 3 square. Untuk keseimbangan, kita akan menambah 3 square di kedua-dua belah kanan dan kiri persamaan. Inilah yang dinamakan completing square apabila x2 plus 6x plus 3 square sebenarnya bersamaan dengan x plus 3 darab dengan x plus 3 atau boleh ditulis sebagai x plus 3 square. Ianya bersamaan dengan 19. Baik. Nilai 19 ini jika digambarkan sebagai sebuah square, ianya adalah bersamaan dengan set 19 didarab dengan set 19. Maka, x plus 3 sebenarnya bersamaan dengan plus minus set 19. Oleh itu, x bersamaan dengan negatif 3 plus minus set 19. Dan akhir sekali, nilai x diketahui sebagai 1.3589 atau negatif 7.3589. Anak-anak bolehlah mencuba soalan lain dengan menggunakan kaedah ini. Sekian, terima kasih. Baik. So, itu adalah semua video-video yang telah terpilih menjadi best 5 lah daripada sesi yang lepas. Jadi tahniah sekali lagi buat semua guru-guru, Puan Nozawani, Cik Sanizan, Cik Ahmad Adham, Puan Lin Zuli dan Puan Nabila Suraya. Saya difahamkan mereka pun berada bersama-sama kita juga malam ni ya, dalam sama ada dalam Zoom ataupun mungkin melihat daripada YouTube. Okey, kita pun telah mencecah ke melebihi sedikit daripada setengah-setengah, jadi tanpa melengahkan masa lagi, sekali lagi ucapkan tahniah kepada cikgu yang telah menangi best 5. So untuk meneruskan sesi kita pada malam ini, kita akan terus bersama presenter kita untuk sesi yang pertama, iaitu Ustaz Muhammad Syakir Mohtar. Beliau adalah seorang pendidik daripada SMK Kajang Utama dan juga merupakan seorang IPA teacher. Kalau di kalangan kami, para apa APLM team ni, Ustaz Syakir ni selalunya memang kalau nak tanya part-part
magic move. And then sekarang ni saya tengok Ustaz Syakir very active in exploring AR. So tak lama lagi bolehlah kot kita tengok Ustaz Syakir buat workshop AR pula. So Ustaz Syakir dah bersedia ke kalau kita nak start? Okay. Alright, so untuk sesi yang seterusnya, saya jemput Ustaz Syakir untuk meneruskan sesi yang pertama, creating illustration and animation using Keynote. Jadi untuk para peserta yang ingin melakukan hands-on bersama-sama dengan Ustaz Syakir, sila download ataupun mungkin dah download, kami dah beri lebih awal di dalam grup Telegram peserta, download workbook ni. Kalau ada yang belum download, boleh scan sekarang dan download sebab kita akan gunakan bersama-sama dengan Ustaz Syakir. Dan anda boleh menggunakan slide yang diberikan ataupun keynote slide yang diberikan ni untuk bersama-sama buat hands-on. Okay, saya serahkan pada Ustaz Syakir. I will stop the screen sharing. Silakan, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, terima kasih Puan Asma, Mangkap Ketua untuk program ini. Okay, nampak skrin saya? Okay, nampak ? Okay, saya ceritakan sedikit dah background saya dengan Apple content development ni. Saya memang dah join daripada yang first sekali. Kalau macam Kak Wong kata tadi, dia ada part saya yang first, page pertama. Dan saya merupakan peserta terbaik keseluruhan. Jadi macam mana saya dapat ilmu tu, saya dapat daripada mentor-mentor sebelum ni. Macam tu juga saya akan cuba sampaikan juga kepada para peserta semua. Okay, saya Om Syakir Mota daripada SMK Kajang Utama. Okay, so sebelum tu ni contoh bahan saya ambil, saya buat dua konten untuk kali ni. Okay, saya tunjukkan bahan untuk peserta. Okay. Bahasa Melayu Tahun 6, Tanya Pada Pokok. Tanya pada pokok, apa sebab muram? Nanti jawab pokok, terlebih siram. Tanya pada daun, apa sebab layu? Nanti jawab daun, patogen ganggu. Pokok nanti kata, kadang aku sakit sebab daun aku serangga gigit. Lihat pokok itu, tiada akar tunjang. Datang angin kencang, pokok pun tumbang. Tanya pada akar, apa sebab reput? Nanti jawab akar, diriku semput. Tanya pada pokok, sebab hilang seri. Nanti jawab pokok, panas mentari. Pokok nanti kata, aku akan lega kalau diri aku sering dijaga. Lihat pokok itu, ada akar tunjang. Datang angin kencang, pokok tak tumbang. Sekian, terima kasih. Okey, itu video pertama. Video ni saya kreditkan kepada Cikgu Azlina yang bantu saya untuk beri sumbangkan muzik. Dan begitu juga saya kreditkan kepada suami dia juga yang tolong menyanyikan lagu. Okey, seterusnya saya punya bahan yang kedua. Matematik Tahun 4, subtopik luas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya ingat saya nak tukar wallpaper rumah saya ni. Jadi kenalah tahu kan apa besar dinding rumah saya ni. Macam mana ya? Hai, saya Cikgu Syafi, cikgu matematik anda. Bagi mengukur besar dinding, kita perlu tahu luas permukaan. Untuk mendapatkan luas permukaan, kita akan mengira lebar dan panjang dinding. Okey, jom kita kira lebar dan panjang dinding. Baiklah, saya ingin kongsikan penggunaan X-Measure yang ada di iPad anda untuk kita mengukur
lebar dan panjang dinding. Jom, mari saya tunjukkan. Okey, seterusnya kita akan gunakan F measure. Okey, tap ke plus. Untuk kita dapatkan lebar dinding. So, kita akan dapat 2.25 meter. Di situ kita untuk cari panjang dinding. Okay, kita akan dapat 4.54 meter. Setelah diukur, lebar dinding ialah 2.25 meter dan panjang 4.54 meter. Maka, luas permukaan dinding akan diperolehi setelah 2.25 meter didarabkan dengan 4.54 meter bersamaan 10.215 meter kuasa persegi. Mari kita lihat contoh yang kedua. Raja X di sebelah merupakan sebuah segi empat sama sisi yang dibahagikan kepada empat bahagian A, B, C dan D. Luas raja X sama dengan A tambah B tambah C tambah D. Luas A sama dengan luas B. Manakala luas C sama dengan luas D. Mari kita buktikan sama ada luas A dengan luas D adalah sama dengan meletakkan 16 bulatan kecil. Ini membuktikan luas A bersamaan juga dengan luas D. Adakah luas A dan D masih lagi sama jika dibagikan seperti begini? Atau begini? Berikan jawapan anda. Sekian, terima kasih. Okey. Okey, kita teruskan dengan aktiviti kita. Iaitu empat benda yang saya harap cikgu-cikgu akan dapat. Iaitu mula kita akan tahu kita punya keynote dia, ada punya interface, apa fungsi dia, illustration on keynote, presentation on keynote dan animating your content on keynote. Okey. First sekali ialah okay, kalau kita pergi kat sini, saya tunjuk ni. Presentation ni kalau kita tekan ni, ialah file, gini interface kalau mula-mula sekali kita masuk sebenarnya. Okay. Okay. File-file kita dah simpan. Okay. Sebelah ni ialah slide view. Kita change dia macam ni ataupun begini. Ataupun begini. Okay. Okay, seterusnya ni button undur. Button undur. Ni macam biasa lah. Button play. Just play macam biasa. Okay. Kalau kita tengok keynote ni, dia first kali kita kena tahu ni. Kalau kita nak edit apa-apa, kita perlu tekan brush button ni. So, kalau saya tekan brush button, dia automatic dia akan pergi ke slide. Sebab saya tengok gambar ni slide. Okey, kalau saya tap dekat sini, kat gambar, dia dah ada keluar pula lain. Style, image, arrange. Sebab ni lah gambar. Okey, kalau kita nak ubah apa-apa, kita tekan brush button. Ada style dia ikut dia punya objek dia. Okey, style, image, arrange. Okey, seterusnya kita pergi ke interface yang kedua, iaitu interface seterusnya, plus. Plus ni apa benda yang kita nak tambah di dalam slide kita. Kita ada table. Kita ada chart. Kita ada shape. Sini shape. Shape ni banyak shape. Nanti kita akan explore nanti. Dan ni media. Wujud sekali media. Media kita boleh masukkan gambar. Gambar daripada kita punya photo gallery. Okay. Okay, kamera. Kita boleh hands on terus. Macam ni. Okay.
boleh record audio. Kita rakam suara kita direct terus. Okey, boleh kita masukkan juga web video. Dalam web video ni link kepada ada permintaan daripada peserta kata jangan laju sangat, ada yang first time guna keynote. Okay. Boleh slow sikitlah. Tapi untuk peserta yang kalau agak-agak termis tu mungkin boleh nanti apa orang kata kita boleh tengok rakaman semua sesi kita ni akan dirakam. Jadi kalau ada tertinggal ke apa ke masih boleh kata tengok balik video nanti, insya-Allah. Okey. Silakan Ustaz. Okey. Seterusnya ialah yang bawah ni ialah image gallery. Kalau image gallery ni kalau kita nak letak gambar banyak. Di sini kita tambah. Okey. Kita boleh delete dekat image gallery. Insert from ni ialah file. Apa benda file yang kita nak letak? Letak file file gambar ke, file audio ke. Okay, seterusnya ialah drawing. Drawing. Okay, kalau kita boleh terus lukis. Sini ada. Okay, kalau kita tengok sini, drawing kat sini. Ni yang A ni ialah untuk scribble sebenarnya. Okay, kalau saya gunakan pen, Apple Pencil, saya tulis Apple. Okay, dia terus, dia scribble terus. Okay, kalau kita nak biasa saja, kita ambil yang sebelah ni. So, kita boleh ubah dia punya ni. Dia ada 6 stroke. Ini stroke paling besar dan yang ni paling nipis. Okay. Dan kita boleh kurangkan dia punya opacity dia. Ini opacity dia. Ini pun pen. Ini pen. Ini adalah pencil. Ini crayon. Ini brush. Nanti kita akan soal nanti. Ini ialah madam. Boleh padam. Kalau pixel eraser ni, kita padam sikit je. Kalau kita object eraser ni pula, kalau kita tap satu, dia akan hilang semua terus. Okay, ini lasso. Lasso ni tujuan dia untuk kita nak spreadkan dia. Contohnya saya ambil ini. Wah, boleh spread. Boleh hilangkan. Okay. Inilah color. Dan ni more button. Okay. Itu untuk drawing. Dan seterusnya ialah sini ialah equation. Okay. Last sekali. Mana saya punya ni? Okay. Equation. Equation ni untuk cikgu matematik lah. Nak masukkan form untuk ni kan. Simbol-simbol matematik. Okay. Boleh tengok di latex. Okay, seterusnya option yang seterusnya ialah ni. Option collaboration. Ini kita boleh share dengan siapa-siapa dengan kawan kita. Lalu kita macam share option, boleh terus ke message ke Telegram link dia tu. Boleh ubah anyone only people you invite ataupun anyone with the link. Sama ada permission, kita ada permission juga untuk kita direct tak payah ni. Okay, seterusnya ialah option more. More ni, okay. First kali ialah share untuk kita nak hantar kita punya file keynote ni. Okay, ni ialah export. Okay, dalam export ni kita boleh tukar kepada PDF, PowerPoint, movie, animated GIF, image dan keynote theme. Okay, kita boleh print juga, tapi kalau print ni kena guna printer yang wireless, iPrint . Use Keynote Live ni untuk kalau connect dengan second device. Okay, fine. Untuk kita nak search lah apa-apa yang kita nak search. Okay, saya tak ada nak search. Animate. Okay, animate dia akan terus, bila kita tap tu dia akan terus untuk animate. Ustaz Syakir. Boleh kita start macam mana nak lukis yang Ustaz buat tu, bahan tu? Okay. Okay, saya rasa tu basic dulu. Okay, seterusnya kita pergi ke slide yang seterusnya. Okay, pada slide yang saya berikan kepada cikgu-cikgu, kita ada, saya ada bagi satu gambar ni. Satu gambar, kalau cikgu tekan kat bawah ni, dia ada tulis animate. Animate macam biasa, macam tu saja. Dan satu lagi,
dan ada edit drawing. Apa perbezaan dia? Okey, kita akan tahu perbezaan dia macam ni. Selepas nanti. Saya tunjukkan macam mana saya buat. Okey, untuk illustration, kita boleh ambil gambar daripada pada foto ataupun daripada luar. Okey, tapi saya tunjukkan daripada gambar yang sedia ada ni. Caranya ialah kita tekan brush, pergi dekat style, dan turunkan opacity. Okey. Dan kita akan zoom dan letakkan paper pencil kita. Okey, tadi saya guna warna biru tadi. Kita tukar ke warna hitam. Okey. Tekan trace. Okey, kita trace saja. Letak je apa paper pencil tu. Okey. Kiranya macam kita buat tracing apa guna kertas surih tu set. Dia yeah. Macam itulah konsep dia. Okey. Yang pentingnya okey bila kita tracing ni pastikan garisan dia mesti bersambung. Sebabnya sebab dia. Kalau tak bersambung dia akan ada masalah. Ini antara sebab kenapa kita gunakan iPad lah untuk peserta lah, sebab ada yang bertanya boleh ke guna laptop, MacBook ataupun phone, iPhone. Nanti dia akan part yang melukis ni lah actually rugilah kalau tak guna iPad, because pengalaman menggunakan iPad tu dia punya user experience tu and hasil dia pun berbeza lah. Betul. Sebab kalau ni sebab skrin salah satu lagi faktor. Sorry ganggu, besar. Saya nak tanya pen tu nak ambil kat mana ya? Okey. Kalau kita gunakan dia punya tool sendiri pen ni, dia kalau kita guna Apple Pencil, kalau kita dah connect kita tap je dekat skrin, dia akan keluar. Kalau tak ada, kalau tak boleh, tekan dekat plus, dekat plus, macam saya bagi tahu ni, dekat drawing. Tekan drawing, dia akan ada terus. Boleh pun. Boleh pakai jari lah kalau tak ada pencil pun. Okay. Sekejap. So the next is. Sekejap saya tak habiskan sama pencil saya lagi. Okey, saya rasa cukup lah kot. Oh, dia ada sikit ni, pokok ni. Batang dia ni. Okay, untuk nampak perbezaan dia. Okey, seterusnya apa perlu yang saya buat? Ialah saya nak colorkan dia. Okey. Okey, saya alihkan ke tepi. Sedikit. Tak ada tepi. Ustaz. Ya. Ada yang bertanya, tak ada drawing dalam Keynote. Okey, drawing akan okay, ada. Tunjukkan tekan semula. Plus. Tunjukkan semula. Yang saya okey, tekan plus. Okey, plus. Pergi dekat ujung sekali yang media ni, foto kamera ni, pergi yang kat bawah ni, yang ni, drawing. Tap dia drawing. Dia akan ada. Okey. So kalau kita nak exactly sama macam warna yang kita punya ni,
Dan dulu kejap. Di mana tu record eh? Okay. Tab. Okay, kita gunakan ni. Ada option ni. Pick a color ni. Ya. Yeah. Okay, kita tab, kita cari dekat dia punya ni. Okay. Tab je. Oh, pergi dekat, sorry. Salah saya. Ania, pergi dekat brush. Welcome brush. Brush. Okay, tab. Okay, dah automatic dah. Satu. Untuk kayu, dah settle dah. Okay, seterusnya kita nak daun dia pula. Ini konsep yang sama juga. Kita gunakan pick colors. Kita ambil. Dan kita press saja. Okey. Dah rumput dia. Kita akan murnikan sebentar lagi. Okey. Lawan hitam tu. Participant minta perlahan sedikit. Ustaz. Okey. Untuk kita pick a color, kita tekan dekat sini. Mana saya punya ni? Ni. Kita tekan sini, color yang dia ada main color hitam, kuning, biru, merah, hijau. Yang kat sini lah, ada warna ni. Okey, kita ambil ni lah, pick a color. Kalau kita nak ambil exactly color yang ada. Okey. Okey, seterusnya saya nak shading kan dia. Okay, shading dia untuk pekat sikit, saya ambil color, pick a color. Okey. Ni atas kreativiti cikgu dah. Okey, kita just guna macam ni yang kali ni cara dia lain sikit. Itu buat macam lukisan sikit. Buat macam ni. Hitam sangat ke? Okey, tukar color. Sorry Ustaz, ada peserta tanya macam mana alis yang apa ni gambar kita dah trace tadi tu dari pokok tu. Bila kita dah trace mungkin, gambar pokok tu pun mungkin Ustaz boleh explain dari mana kot kita boleh dapat. Saya tunjukkan satu cara ialah kita ambil gambar tu, kita tekan plus. Saya tak ada dalam saya ni. Okey, tak apalah. Kita swipe kat bawah, pastikan Safari kita memang ada kat bawah ni. Ni. Kita buat macam ni. Buat. Naikkan, kita swipe ke atas. Atau kita macam ni. Okay. Press 3. Illustration. So, dekat image. Okay, saya tambah satu lagi jap. Okay, kita hold dan kita drag. Okay, sekali lagi saya tunjuk. Kita hold, dia sampai keluar macam tu. Lepas tu kita drag ke dalam. So, gambar dah masuk dah dekat kita punya. Ustaz, boleh saya tanya? Kenapa Ustaz ambil gambar tu kalau kita guna terus gambar tu tak boleh? Okay. Tujuan kita sebab kita nak jaga copyright. Bila kita dah trace, will be kita punyalah hak kita. Sebab kita punya lukisan tak akan sama. Exactly, tak akan sama dengan gambar yang kita trace. Okay, kenapa, sebab kenapa penting Ustaz nak kena jaga copyright itu? Sebab umpama macam kita ni lah, orang dah dia memang macam mencuri lah. Kita ambil barang orang tanpa kebenaran, lepas tu kita simple-simply je pakai kan. Jadi memang tak boleh lah. Satu pun kita nak encourage supaya kita memang kalau Apple pun kita ada, everyone can create, everyone can do, semua orang boleh buat. So macam mana nak buat, macam ni lah. Kita tracing supaya satu, first kita ada kemahiran, dan satu kita untuk jaga orang lain punya bahan. Okay, itu satu cara. Ataupun macam ni, kita add to photo. So automatic dia akan ada di dalam foto kita yang latest. So ada kat dalam ni. So kita buka ke
keynote balik. Okey. Okey, tekan tambah. Tekan foto, video. Itu salah satu cara lah. Tapi cara cepat yang macam tadi saya tunjukkan. Kalau gambar yang dah sedia ada, macam itulah kita ambil, kita insert saja. Okey. Balik gambar saya tadi tu. Okey. Saya alihkan dulu kejap. Saya nak tunjuk yang gambar yang saya dah siap already, dah bagi. Kita masuk balik yang ke dalam. Okey. Gambar yang kat bawah ni ialah gambar daripada sini sebenarnya. Okey, bila kita dah buat, kita boleh simpan gambar kita ni. Okay, kalau kat sini ada edit drawing, sini tak ada. Okey, yang bezakan ialah dia ini ialah jadi satu fail gambar PNG. Okey, bila kita buat ni, kita tap dekat gambar yang kita telah tracing. Apa yang inilah, saya dah tracing tadi tu. Okey, kita tekan share. Dia akan keluar save image. Kalau save image, dia akan automatic terus pergi ke foto kita. Okey, itu cara lambat. Cara cepat, kita naikkan foto kita punya apps. Okey. Sama juga konsep dia. Dari kita daripada luar, kita masuk dalam. Ni dari dalam, tu keluar. Keluar betul dia. Okey, kita hold. Sampai nampak button plus. So dah ada dah masuk kat kita punya photo gallery. Jadi kita boleh gunakan untuk next time sebagai kita punya apa next kalau kita nak buat content lah. Okey. Tu beza dia. Beza dia itulah dekat sini ada beza dia ialah kalau kita masih dalam edit apa edit drawing lagi, kita boleh edit lagi gambar kita. Dan perbezaan dia ialah semasa kita nak ni features ini line draw. Ini salah satu animation yang ada di dalam keynote. Okay, line draw. Okay. Ustaz ada permintaan sekali lagi macam mana nak tulis tu. Yang mana? Dia orang minta Ustaz slow sikit, dia kata laju dia yang lost. Nak minta Ustaz tunjukkan macam mana nak trace balik tu. Oh, nak trace balik. Okey, nak trace balik. Okey, saya tunjuk sekali. Okey, kita tap dekat gambar. Ustaz, mungkin Ustaz ambil gambar lain yang mudah sikit nak trace. Ini okay, nampak banyak sangat. Yeah? So, mungkin go to Google and search and ambil yang simple pokok. Kita pergi kat Safari. Okay, kita ambil pokok pokok mudah lah ni. Pokok bulat dah. Mudah gila lah ni. Okey, kita besarkan. Lepas tu, seterusnya ialah kita rendahkan opacity dia supaya mudahkan untuk kita tracing. Okey. Opacity tu ambil di brush ni, Ustaz? Ya. Kalau kita nak edit, apa ingat? Everything, kalau kita nak edit, kita brush. Edit apa-apa, edit style ke, edit objek ke, edit gambar, kita tekan brush. Kena highlight dulu objek yang nak diedit. Lepas tu baru tekan apply. So Apple Pencil tu kita terus letak dekat screen. Kalau kita ada Apple Pencil, ni saya guna ni. Okey. Letak sini, macam ni. Okey. Okay. Jadi ada peserta yang tanya kenapa bila fill in dia tak jadi . Jadi salah satu sebab tu lah macam tadi Ustaz trace sekejap ni tadi tak bercantum line tu, jadi Ustaz memang saya saja tak cantumkan. So kena cantumkan lah baru boleh fill in. Bila kita dah sekarang ni dalam mode, kita dalam mode drawing. Bila kita nak tahu kita tak, kita tekan done. Atas so kiri dia keluar macam ni. Dia keluar macam button ni. Button dan kat atas kiri tadi. Lepas tu kita drag lah. Bolehlah kita alihkan. Automatic. Okay. So kita nak colorkan. Colorkan. Ni color ni kita
style, kita naikkan balik. Okay, kita nak exactly dia punya color dia tu. Kita ambil picker color. Letak hijau. Oh, picker color tu yang mana Ustaz? Saya tunjukkan. Okay, picker color yang di sini. Yang sini. Nanti dia tak nampak. Ha. Ah, ini. Dekat atas ni. Dekat atas grid ni, dekat ni. Okay. Opacity penuh. Kita pergi kat sini, picker color. Dan kita tap. Okay, dapat dah satu. Kita tap lagi, satu lagi untuk yang sebelah. Jadi, ni. Bila warna kita pilih tu, dia tak dalam kotak besar tu kan Ustaz kan? Kotak kat bawah tu yang besar. Jadi kita tap, okay. Dia keluar warna kat situ. Ini mesti, oh boleh. Sekarang buka dah. Dia jadi dah. Okay. So, dah dapat dah. Okay, itu simple drawing. Okay, tips dia memang kena lekat lah dia punya tu. Kalau tak melekat, dia akan tak boleh nak color. Line okay. Je. Line tu tak boleh putus lah. Okay. Seterusnya, kita pergi ke okay, using shape. Okay. Shape. Kat mana kita nak dapatkan shape? Ialah di sini. Di button plus. Yang nombor tiga ini. Ini kita, bila ni memang banyak lah. So saya itu dalam tu saya tunjukkan banyak kat situ, ada basic, ada geometry, ada objek, animals, ada nature, food, simbol. Kita just tap saja. Okey, kalau kata kita nak apple kan, kita tap je. Tap apple, keluar. So, macam mana kita nak colorkan dia? Mungkin boleh respon kat dalam chat, saya tengok kejap. Banyak ya Ustaz, dia punya library gambar. Memang banyak. Ada education, ada art, ada transportation. Jadi tak semestinya kita lukis semua kan. Ada yang boleh ambil daripada shape yang dah ready. Ada benda yang boleh. Tak ada masalah, copyright lah kan. Ini tak ada copyright. Memang Apple bagi ni. Okay, okay, macam mana ya? Guna brush, okay, betul. Kita brush. Okay, kita ambil color. Kita tap saja. Ambil dekat style, dekat style ambil fill merah, kuning. Kalau kita nak ni boleh juga kita ni nak pilihan lain kat present ni. Boleh color, color yang ni lah. Ataupun kalau kita nak cari picker color dekat shape ni, dekat sini. Kat color dia ada sini, slide ni, dia slide dekat sini. Picker color ada dekat sini. Untuk shape dia dekat sini. Okay, kita nak gradient. Kalau image, image ni maksudnya gambar dalam kita punya foto. Okay. Okay. Ustaz, kalau kita nak buat shape kita ni nampak macam lukisan kita, boleh tak Ustaz? Tak nampak macam lukisan. Macam tadi kita trace ada apa line, pencil, semua tu kan, kata kita color kan kan. Kalau shape ni kalau kita nak buat lagi nampak macam tu boleh juga tak? Okay, kalau dah shape dia tu, kita just macam biasa juga, kita guna je Apple Pencil kita. Kita ubahlah mana kita nak. Contohnya kita dah warnakan dia warna hijau. Sekejap, kita situ lah pula. Tap, kita tap dulu apa-apa kita nak ubah, kita tap dulu bahagian mana kita nak ubah. Kita katakan warna hijau ni. So, takkanlah dia punya ni pun warna hijau juga kan? So, batang dia warna coklat. Jadi kita letakkan saja kita punya Apple Pencil. Kita ambil lah warna coklat. Coklat sikit kot ni. Dan kita cubalah color. Color pelan-pelan. Ya, line tepi tu pun kita boleh guna border je sekejap. Okay. Nampak macam super pencil kan. Kalau kita nak dapatkan efek dia tu, efek border tu yang Puan Asma cakap tu, kita ambil kat sini. Kita pergi kat style. Pergi kat border. Okay, kat stand kita tekan. Tap. Nak effect. Kalau nak effect dia macam ni lah. Macam style border dia. So, kita ambil yang di sini. Dia tak nampak sangat sebab kita punya tu kecil sangat. Dia punya apa? Width dia ni. Jadi kita. Width.
kita besarkan dia untuk nak nampak efek dia, tebalkan dia. Okey. Bila dekat sinilah, waktu ni lah shape baru ada option nanti kita akan masuk, iaitu animate line draw. Baru ada. Kalau tidak, shape ni kalau kita guna kosong sini, macam ni saja, dia tak ada, tak ada line draw. Option line draw tu tak ada. Untuk shape, kalau kita nak ada effect, kalau untuk animation line draw, kita kena tambah dia punya border. Okay? Border. Okay, next benda yang benda penting juga. Okay, sini ada burger yang saya ambil sendiri dalam shape tu. Okay, kita nak ubah apa-apa hal, kita tekan brush button. Okay. Kita boleh, sini ada option break apart. Okay, break apart ni tak semua shape ada. Dia akan ada pada shape yang tidak bercantum. Okay. Kalau macam pokok ni, tak. Confirm tak boleh. Sebab memang tak ada. Okay, saya tekan. Okay, tujuan kita break apart ni supaya kita boleh mainkan warna dia. Warna dia lain-lain. Okay, daun burger. Daun dia punya roti dia. Bun. Wow. Warna dia color. Alamak, tak ada pula warna. Tak lantai warna ni. Daging warna coklat sikit. Color. Ayun, sayur warna hijau. Pekat sikit lah. So, itu tujuan kenapa ada break apart. Kalau tak, tak real lah. Macam apa? Kereta kan? Wah, ni ada transport. Ha ni. Letak satu kereta. Adalah mustahil kalau kita tengok kereta merah, tayar pun warna merah. Jadi apa perlu kita buat ialah kita break apart. Pergi kat arrange, brush, arrange, tekan break apart. So dia ada tiga bahagian. Tayar, body dia, tayar dia. So bolehlah kita ubah tak tayar dia. Soalan. Yang kita buat macam mana cara nak duplicate? Duplicate apa? Shape tu. Okay. Kita just tap saja. Kita copy shape yang ada tu. Lepas tu kita paste saja. Okay. Kalau kita tak nak apa? Just a quick reminder, sekarang dah 10 suku. So apa benda perlu kita buat supaya untuk kita senang nak gerakkan? Okay, satu features yang kita kena buat ialah, okay, apa yang saya buat, saya letakkan jari saya di bahagian luar, saya drag macam ni, dapatkan selection. Lepas tu kita group supaya kita boleh ubah dia. Ubah dia sekali. Kita boleh besarkan, boleh kecilkan. Okay. Ataupun satu lagi, sebab ni features baru sebenarnya. Kita tap saja. Kita tekan select object. Dia akan keluar kat bawah ni. Select all dan kita tap mana kita nak. Lepas tu kita dah sudah, kita tekan done. Ni features baru lah. Sebelum ni tak ada. Ni dah semua sekali dah. Okay. Okay, seterusnya untuk shape ni juga, mungkin ni boleh jadi satu assignment lah kot. Okay, ini ialah kita boleh buat kita punya tiru. Kalau tadi tu kita tracing menggunakan Apple Pencil, ni kita boleh tracing juga menggunakan shape. Ini ialah contoh saya ambil daripada vektor daripada Canva. So saya jadikan dia, kalau ni dia memang besar lah macam ni. Dia tak boleh nak ni, besar kecil, kita tak boleh nak modify dia. So apa saya buat, saya tracing shape ni dan pecahkan jadi macam ni. Okay. Okay. Seterusnya kita pergi ke animate. Kita boleh cuba nanti ya.
Tak sempat. Okey. Okey, kalau animate, apa benda yang kita tekan pada objek dalam slide kita, automatik dia akan keluar. Kalau macam ni, saya tap macam ni. Saya tap dekat gambar ni, saya tekan animate. Dia akan ada keluar. Sama ni. Ada add build in, ada add action and add build out. Okey. Kalau slide, kalau kita tekan slide, okey. Kalau untuk slide, dia akan ada transition. So add transition. Itu perubahan antara slide ke slide. Okey. Sekarang ni saya nak kita sama-sama buat macam mana saya buat dekat dalam lagu lagu tadi, lagu tanya pada pokok. Pokok tu dia punya animation dia. Kalau kita tengok kejap saya buka satu lagi. Tanya pada pokok. Okey, kita nak akan buat animation macam sebelah ni. Masukkan suara. Okey. Air tu hilang, lepas tu air tu muncul. Okey. Caranya ialah okey, first kali kita pergi dekat ni. Kita tap dekat kita punya air apa? Curah air tu. Okey. Saya gunakan create path. Okey. Create path. Dan kita gerakkan dia kat sini. Okey, dia dah bergerak lah. Dia preview kan? Okey, kita tekan done. Next, air ni pula kita tekan animate, kita add build in, kita gunakan animation wipe. Okey, tak apa, kita tekan done dulu. Dia keluar macam tu, nampak tak real. Jadi kita tekan animate sekali lagi, kita tekan, kita turun dia ke bawah. Gerak, air pun turun. Betul tu macam mana nak hilangkan air pula? Kalau nak hilangkan air pula, kita tekan animate sekali lagi, kita pergi ke option add build out. Ambil option yang sama. Wipe. Bila dia macam tu, dia, default dia memang dari kiri ke kanan. So kita kena pergi balik, tekan animate. Kita ubah dia dari atas ke bawah. Okay. So kita nak keluarkan air ni pula. Air ni kita sama juga. Kita cuma wipe saja. Dia punya animation dia. Okay. Boleh tak? Untuk saat ni tak ada siapa tanya dalam chat room ni. Okey ke tak okey ni? Okey ke tak? Ada yang berjaya buat? Ataupun ada yang masih belum berjaya? Ya. Yeah. Ustaz ulang ada balik. Tak? Ulang balik? Okey. Animation, okay, saya akan delete balik animation. Okey, kalau kita ni, kita kena tahu bila kita tekan animate, dia ada keluar kat sini. Ini saya punya tu. Okey, kita ni. Ni ialah build order. Satu-satu. Okey, saya akan delete. Kita tekan build order. So, maksudnya kita nak kita punya penyiram tu bergerak dulu. So, kita letak dia ke atas sekali. Ni dia punya urutan dia. So, saya delete dulu. Okey, macam tu. Okey, saya ulang sekali lagi. Kita nak gerakkan Ustaz, seperti mungkin yang Ustaz boleh highlight apa yang Ustaz tekan sebab dia orang tak sempat tengok apa ni button apa yang Ustaz tekan.
Okey, okey. So dia tak nampak kan bila dia bergerak ke okey, saya tap pada penjiram ni kat luar. Lepas tu saya tekan add action. Add action. Saya ambil create path. Saya gerakkan dia. Yang pertama dah, create path. Ah, pertama. Ah, agak-agak betul dekat ni kita punya air keluar. Okey. Lepas tu kiranya kita tekan, kita drag nak hala ke tempat kat mana kita nak benda tu bergerak kan? Okey, seterusnya okey kita dah tu. Ustaz, sorry kacau. Yang tadi bila kita nak drag tu boleh tak kita letak timing atau pace? Boleh. Okey, kita ada option belum tu. Masuk gitu. Ya. Ah, tu belum masuk lagi. Saya nak tunjukkan dia punya apa animation yang ada dulu ya. Okey, itu ada. Okey. Good question. Okey, seterusnya kita saya pada air add built in, saya ambil white. Dia punya animation ni supaya nampak real. Okey. Jadi saya tekan animate sekali lagi untuk ubah. The default memang akan ada kiri ke kanan. Lepas tu saya nak build out dan pula. Saya ulang sekali lagi. Saya nak keluarkan, nak hilangkan air tu, dia turun tu. Saya tekan start add build out. Dia terkeluar. Screen ni start terkeluar. Nampak. Sekejap. Ustaz, nanti yang gambar Ustaz tu boleh tukar ke sudut lain sebab dia tertutup dengan option yang apa tu, brush semua tu bila tengok dekat YouTube. Okey, jap. Sekarang screen saya nampak. Okey, kita sambung tadi. Okey, sekarang ni saya nak buat dia punya animation dia, air keluar dan dia hilang supaya saya nampakkan efek dia air terlebih banyak. Lepas tu kita, saya ambil wipe juga lagi. Kita tekan done. Bila dah tu kita tekan done. Lepas tu kita kena tap balik semula. Sebab dia memang default memang macam tu. Pergi ke bawah. Kita ambil direction, pergi ke bawah. From top to bottom. Okay. Lepas tu kita tekan done. Kita tap pula dekat ni. Air yang kat bawah ni, yang lebih ni. Nak effect dia tu. Kita add built in, wipe dekat. Dari kiri ke kanan. Okay. Tekan done. So, kita boleh play. Alah macam ni. Kita tap. Baru dia flow dia jalan. Okay. Untuk yang tadi soalan, ada soalan cikgu tadi tanya tu, dia punya duration dia tu, kita boleh ubah duration dia ni. Kita macam apa-apa animation pun kita boleh ubah dia punya jangka masa dia. Daripada 1 saat kepada maksimum 60 saat. 1 minit. Yang lama dia nak ni. Okay, ikut kesesuaian. Ustaz. Kita nak buat. Yeah. Gambar Ustaz, boleh tak daripada sudut atas kanan tu diturunkan ke bawah sebab dia tutup option pada keynote tu. Jadi bila tengok dekat YouTube kita tak nampak. Option yang mana? Gambar mana? Video gambar Ustaz. Video Ustaz. Actually Ustaz tak nampak video dia bila dia present. Dia macam automatic kata because saya punya iPhone, saya boleh alih gambar Ustaz tu. So, kalau untuk YouTube tu tak pasti macam mana kita nak tolong alih tu. Jadi saya stop video, apa stop ni? Minimizekan video Ustaz. Minimize? Bila Ustaz share, ada video Ustaz dekat atas. Kami nampak muka Ustaz lah video tapi belah atas kanan. Tapi masalahnya sekarang dekat YouTube tu diorang video tu dah tutup menu-menu dekat atas tu yang brush plus tu, jadi diorang tak nampak. Oh, yang sini. Yang atas tu sebab bila kita tengok saya memang share screen ni. Itulah. Saya share kalau screen. Kalau satu lagi mungkin Ustaz punya keynote screen ni Ustaz apa ni? Macam mana boleh ke? Keynote dia buka full screen lah kan? Saya memang sekejap.
Sekejap. Kalau saya I think untuk YouTube tu mungkin facilitators boleh tolong boleh tolong bagi tahulah sebab right now. Okey, kalau saya buka macam ni, macam mana pula? Nampak macam tu. Ha, kalau macam okey tak? Macam ni nampak tak? Saya dah portrait kan. Tak. Tak nampak juga? Oh, sudah. Sebab saya tengok kat saya punya MacBook ni, saya nampak saya punya screen ni. Mungkin kena setting dekat YouTube kot. Macam kita set dekat Zoom kan. Dekat mana kita letak gambar di bawah ke di atas. So dekat YouTube tu yang kena set. Not dekat kita punya. Minta cikgu L tengok lah. Sebab saya rasa kat Zoom. Okay, saya teruskan lagi ya. Okay. Animate. So kita kalau kita nak flow dia cantik je terus. Ada setting dia kalau first animation dia akan tanya on tap ataupun after transition. Maksudnya bila kita tekan play button ni, dia akan terus mainkan kita punya tu. Dan kita boleh setting lagi untuk kita delaykan dia punya animation tu. So dan masa yang sama kita boleh setting untuk cantik, kita buat after dan after juga. Jadi dia ikut susunan. Dan kita boleh juga, actually sebenarnya juga boleh buat width. Maksudnya dia serentak. Dia pilih sama-sama. Pilih main sama-sama. Dia bergantung kita punya animasi yang kita nak buat. Okay, seterusnya saya nak pergi ke second animation yang saya tunjukkan pada tanya berpokok tu. Okay, animation dia ialah dia tak ada, dia keluar. Lepas tu dia jiggle dan dia bergerak. Okay, kalau banyak je tu macam mana nak buat kan? Okay. Untuk cara shortcut dia. Okay, first ialah kita add built-in. Add built-in, saya buat appear. Okay. Lepas tu saya add action, saya jiggle dulu. Okay. Dia gedik-gedik-gedik. Lepas tu saya buat pergerakan ke sana pula. Saya tambah crack part pula. Sekali lagi saya tunjuk macam mana dapatkan. Pergi ke add action, saya jiggle dulu. Okay, tekan done. Lepas tu tap sekali lagi pada objek kita. Kita tekan jiggle ni, kita tekan plus. Kita ambil create parts. So kita boleh okay. Dan so kita akan dapat kalau kita tengok kat builder dia jadi macam ni. Okay, apa boleh kita buat? Okay. Seterusnya dia shortcut sebab kita nak buat animation dia sama. Kita tekan animate. Lepas tu kita tap sekali lagi dekat objek tu. Kita ambil copy animation. Copy animation. Lepas tu kita paste lah dekat semua pentagon ni. Apa virus lah. Halus. Paste animation ni. Kita paste. So kita boleh check. Kita nak check. Kita check kat sini. Okay. So ada 24. So apa benda kita perlu buat ialah kita susun sebab kita nak pergerakan dia sama. Appear pun sama. Jadi apa kita buat? Semua yang appear kita buat naik ke atas. Kita drag ke atas. Lepas tu kita ambil option width build one. Mana yang appear kita buat naik atas. Kita ambil width. Semua yang appear kita naik atas. Dia ada nampak ni, dia ada tulis ni. Jiggle, motion part, appear. Okay. Jiggle, appear. Sekejap. So dia ada 9 tak saya. Mana lagi? Appear satu lagi.
ambil which appear okay drawing ni. Appear with drawing naik atas lagi sebab width. Okay, so kita dah ada 8. Okay, 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So ada 9. Sekejap. Mana appear satu lagi ya? Ustaz? Ya? Yeah? Ada soalan, ada yang bertanya, boleh tak build order nak move dua atau lebih secara serentak? Nak, maksud animation nak, tu, animation satu atau dua nak move secara serentak? Ah ya, ini saya tunjukkan lah ni. Oh, move alright, serentak. Okay. Okay. Mana appear lagi? Tak ada, tak apalah. Sekejap, kita tengok sekejap. Okay, so yang ini. Kita tekan and build in. Oh, kita tak paste. Appear. Add action. Jiggle. Tekan. Dan sebab dia tu kita agak lambat sikit kalau kita nak ni. Kalau nak buat, biar kena semua terus tadi. Ha, jadi kita terpaksa manualkan dia. Alamak, anda gerak macam ni lah. Okay, done. So, bila kita tengok balik kita punya ni, animation kita, dia adakan nampak built-in ada satu, bila action ni dia jadi multiple. Sebab kita jiggle dulu, lepas tu kita motion 4. Okay. So, kita balik ke animate. So yang barunya appear ni kita naik ke atas supaya kita nak appear sama-sama. Kita ambil width. Okay, the next step ialah kita jiggle. Jiggle kita buat after. Kira selepas semua 9 tu serentak, kita buat after jiggle. Jiggle ni pun kita buat width. Ni kita naikkan ke atas. Jadi kena ikut hierarchy dia. Okay, jiggle ni pun kita naik atas lagi. Kita buat width. Kenapa 10? Sebab 10 ni start jiggle. 1 hingga 9 ialah appear. Okay, jiggle lagi. Seperti kelima dah. Kita naik atas, kita buat width. Okay, ada motion 4 kat atas ni. Baik, kita buat turun. Okay, pastikan animation tu yang kita nak tu kena sama eh. Kalau nak dia bergerak sama. Ikut dia punya ni. The width. Ada ni. Dia memang agak detail sikit. Kena memang kalau nak cantik pergerakan tu memang itulah. Okay. So 9 sepatutnya sampai 18. Okay. Next ialah after. Untuk motion part dia bergerak pula. Kita buat after. Yang 19 ni kita buat after. So yang 20 ni kita buat width. The animation ni kena detail. Okay. So dia dah ikut, kalau tengok susunan dia ni, appear sampai 9 appear, nombor 10 sampai 18 lah jiggle. Okay, dan daripada 19 hingga 27 motion 4. So kita tekan preview untuk tengok. Okay, itu task yang seterusnya. Boleh follow it go. Ustaz, apa nampak? Boleh demo. Sorry. Demo apa ya? Demo macam mana nak tukar tulisan, jenis font semua tu. So ada yang bertanya. Oh, okey.
font tulisan. Okay, everything kita nak tukar tulisan, kita kena tekan. Apa-apa nak ubah je, kita tap. Kalau teks, tekan brush. Lepas tu, mana saya punya ni? Ni. Kita ambil teks. Bagian teks. So, ada font. Tu kita boleh ubah. Font yang dia bagi, ada yang free, boleh install. Kalau install pada luar, nanti saya akan sharekan video dia macam mana kita nak install font ke iPad secara percuma. Ada juga yang berbayar, tapi saya akan share yang percuma. So untuk teks ni pun, kalau tengok tadi saya pun ada buat animation kan. Saya edit in, saya keyboard. Tekan done. So kalau kita tekan play. Dan tap. Okay, tu untuk tukar tulisan. Okay, seterusnya saya nak tunjukkan the next. Sama juga motion part, tapi dia akan nampak berbeza. Kenapa berbeza? Okay, kita tengok yang ini. Kalau kita perasan, since pokok jagung ni dia tumbang. Pokok dia tumbang macam tu. Okay. Dia punya animation dia, apa yang kita buat ialah add action, create parts, buat macam tu. Okay. Tak jadi, tumbang kan kalau macam tu. Okay, macam mana kita nak nampakkan dia efek tumbang tu? Kita tekan dekat motion parts, kita align to part on. Kita onkan dia. Okay. So dia jadi macam tu. So bila kita tekan play. Okay. Boleh. Efek pokok terjatuh ke orang terjatuh. Itu fungsi yang seterusnya. Untuk create part. Okay. Clear tak untuk yang ni? Okay. Ada yang minta tolong ulang, Ustaz. Untuk pokok ni, okay, untuk tumbang, okay, saya delete dulu. Saya pergi dekat add action. Saya create part. Buat efek. Kita tekan done dulu. Lepas tu kita tap pada kat motion part ni. Kita on kan. Align to parts on. So dia jadi macam tu. Dia nampak. Dia jatuh. So bila kita tekan play, dapatlah. Untuk pergerakan pas sekali dengan dia punya kedudukan itulah. Ini ustaz, kalau boleh tak kalau kita nak hilangkan elemen jagung tu, seolah macam kalau kena petik, boleh ke? Ya? Boleh enable tak dia punya feature macam tu? Boleh ke? Okey, itu dia dah masuk dekat. Okey, sebab ni tu itu akan dia jadi, boleh kita nak buat, dia akan jadi efek tu kita kalau nak buat tu macam mana cakap ya. Dia sama ada, sekejap, keluar pula. Masa spread nak. Kita kena spread lah. Okay, mula-mula kita copy. Lepas tu kita paste. Okay, seterusnya. Sekejap aku ni nak kena ni. Okay, sebab kita sekarang ambil, ni punya drawing kita ni satu objek kan? Satu. Dia merupakan satu objek. So kita separatekan dia dulu. Jagut ni sekejap. Okay, ada sikit. Okay, yang ini kita delete. Kita ambil sikit. Kita madam lah sikit. Dah tak ada dah. Done. So, apa benda yang kita buat ialah, kalau nak buat efek macam tu. Okay, saya. Jadi kalau gambar ni, dalam keadaan mode lukisan ni sebenarnya dia agak, kadang-kadang dia agak renyah sikit. Dia bergerak kadang-kadang. Tapi tak apa, kita, ini fungsi dia. Kita pergi kat arrange. Yang ini, dia dekat atas. Dekat atas ni. Jadi kita
pergi kat belakang. Susun dekat belakang. Okay. Lepas tu kita tap dekat atas. Yang pokok yang kat depan tu. Kita tekan animate. Kita delete. Kita pokok tu dah memang ada, jadi kita nak buat dia hilang. Jadi kita akan blur. Okay. Effect dissolve. So okay, bila kita tekan button play, oh dia sekali, dia dengan pokok-pokok tu sekali. Kita ke animate motion part ni kita padam. Itu kalau nak effect tu lah. Ni kita tekan tu. Tap. The main daya. Okay, boleh cikgu. Lepas tu kalau cikgu awesome. Nak tu dia trick dia, dia trick layernya. Okay, seterusnya untuk motion part, saya rasa untuk beat, okay. So, ingat, apa benda kita untuk animation, cikgu boleh explore. Kat add beat in, apa benda yang ada. Kalau lukisan saja yang ada, line draw ni. Tak nampak. Time check ni kita dah 10.45. Okay. Sorry, sekarang masuk 10.45, ada 15 minit lagi lah. Loh, ni sayang ni. Ni favorite ni. Okay, magic move. Okay. Ini macam saya beritahu tadi, kalau kita nak ubah kita punya transition, kita punya slide, dia punya animation slide dia, kita tekan dekat slide, kita add transition. So, macam-macam transition yang ada. Ada ni. Ada push. Transition ni perubahan dari satu slide ke slide yang seterusnya kan, Ustaz? Okay. Apa yang menarik kat Magic Move ni, dia adalah, okay, sebab kenapa kena ada Magic Move, dia ada sebab create part, kalau nak buat dia leceh. Okay. Kalau effect, tengok tadi saya zoomkan benda ni. Okay, kita tap saja pada kita slide, kita tekan transition, kita tekan dah ada magic move dah. Ya, kita delete dulu. Tekan add transition, tekan magic move. Okay. Dia akan keluar macam tu, lepas tu kita tekan done. Nanti dia akan tanya. Nak duplicate ke tidak? Okay, so kita duplicate. Slide. Okay, so saya nak fokuskan yang pokok ni saja. Jadi yang slide kedua ni, saya hilangkan pagar dia ni. Pokok ni pun saya hilangkan. Nak nampakkan efek macam zoom. Pokok ni pun saya alihkan. Dan ni, saya groupkan dia dan saya besarkan dia. Dan saya kena ungroup balik. Sebabnya dia kena sifat dia mesti sama dengan slide yang pertama. Sebab slide pertama, kalau kita tengok mana slide. Mana slide ni? Okay. Slide pertama dia kecil je ni, kita nak jadikan dia nampak, kita nak effect dia zoom kan. Kalau kita tekan play, lepas tu kita tap sekali lagi. So dia bergerak macam ni. Okay. Ni kita gerak-gerakkan macam tu je. Kita tak payah guna create part dah. Okay. Kenapa ada magic move? Okay. Untuk transition ni. Ini sangat susah. Kalau cikgu buat create part, memang bercinta cikgu. Cikgu nak betul-betul letak ni. Action create part. Cikgu nak letak kat sini. Satu. Okay. Wah, boleh satu. Lepas tu nombor dua ni. Cikgu tak tahu cikgu nak letak kat mana cikgu. Action. Betul-betul ruang dekat mana lah. Okay. Tadi dia leceh. Okay. Saya pun tersilap juga. Saya ada
rupanya ada animation lagi dekat ni, built in. So kita delete dulu animation yang ada. Okay. Transition, magic move, saya delete dulu. Okay. Apa perlu saya buat ialah saya tap. Kalau tengok saya punya animation tadi tu, dia saya tap macam ni. Saya groupkan dia. Dan saya letak kat sini. Dan saya ungroup balik. Oh, sorry. Silap. Saya ungroup balik. Okay. Saya dah buat animation semua. Saya nak alihkan ke situ. Saya buat transition magic move. Okay, slide pertama biarkan. Dia macam tu. Pastikan dia tak ada ni. Okay, bila dah kita duplicate magic move, everything animation yang ada dekat slide pertama, dia dah tak ada dah. So, apa kita buat ialah macam ni. Kita pilih. Hold satu, lepas tu ataupun kita select satu, kita select objek. Lepas tu kita ungroup balik. So kita akan nampak dia punya pergerakan dia macam ni. Okay, nak alihkan semua. Semua kita tambah lagi, add transition, magic move. Tekan dan duplicate. Slide yang ketiga, kita ambil, tap macam ni. Saya, tujuan saya group supaya senang saya nak gerakkan dia. Kalau kita tak gerak, kalau tak group dia akan lari nanti. So, kita ungroup balik. So sama juga, kita tap dekat slide, kita tekan transition, kita add transition dan magic move. Tekan dan. Lepas tu kita duplicate. Ustaz, ada soalan. Apa beza magic move dengan animation yang lain? Okay, magic move ni ialah actually dia transition saja. Jadi untuk mendapatkan dia transition untuk pergerakan sebenarnya. Macam create, dia lebih macam transition, lebih macam create part. Tapi dia pergerakan dia sehala saja. Mana kita bergerak, dia ada effect lines. Dia bergantung, sekejap, bergantung konten yang kita nak bawa. Sekejap ya, saya akan tunjukkan. Saya rasa saya sempat kot. Kenapa magic move? Harapkan, rasa saya boleh ni. So saya ada 4 pergerakan. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 slide. Pada keadaan asal, saya tap lagi, dia gerak dan dia bergerak ke situ dan dia bergerak lagi. Okay, so itu beza dia. Kalau cikgu boleh nak buat animation create part, kalau create part tu, itulah kita tak nampak. Kita tak nampak. Okay, kita mungkin kat si kat sini kita mungkin boleh nampak yang first. Okay, kita boleh nampak kat sini. Jadi yang nombor dua ni, kita nak susun dia ni. Kalau kita nak ni, kita tak nampak. Kat mana yang betul-betul exact kita nak letak. Dan pergerakan dia sama cantik je. Kalau macam kita ada sengit-sengit. Itu tujuan dia. Okay, saya tunjukkan sempat. Saya buat new. Saya ambil basic, saya ambil bulat. Okay, satu features. Kenapa kita kadang-kadang bulatan kita macam lari lah kan. Okay, saya macam leceh, ambil sekali lagi. Kita tekan kat brush, kita pergi kat arrange. Kita onkan constraint proportion supaya kita dapat bulatan tu besar mana pun, bila kita nak besarkan dia tak ada jadi hujur. Okay, saya dah buat macam ni.
Saya copy. Sini lah. Efek dia antara magic move. Dia bergantung konten kita nak bawa, cikgu. Ada masa perlu, ada masa tak perlu sebenarnya. So pergerakan yang kedua ni, kita pergi kat sini dan kita besarkan dia. So kita, kalau untuk matematik, untuk skala ni memang menarik lah ni untuk buat animation dia. So tu efek dia. Dia macam kalau kita buat apa, kapal terbang daripada jauh sampai nampak dekat, makin dekat kan, kita boleh gunakan efek magic move jugalah. Efek jugalah tu. Dalam sains macam tu kan, untuk pandangan kan, style kan. Daripada satu. So itu saja untuk magic move. Okey, combine shape ni, okey, saya buat sepintas selalu saja kalau okey. Combine shape ni supaya kita nak buat shape yang baru sebenarnya, actually. Kita nak potong ataupun apa. Okey, kalau ni saya ada bagi nota kat cikgu. Cikgu dapatkan dua shape yang berlainan, cikgu cantum. Lepas tu cikgu dah macam ni. Okey, saya letakkan kat sini. Pastikan dia dua-dua objek di tab dipilih. Kita tekan brush, kita tekan arrange. Dia akan keluar kat sini. Kat yang ni ialah first, ialah unite. So ni kita boleh ubah ni. Kalau nak macam ni, kalau nak ni nak besar lagi, kalau macam ni, saya buat macam ni. Saya tekan arrange, saya ambil command shape. So dah ada shape baru. So shape ni kita boleh jadikan koleksi shape kita. Kita tekan add to shape kalau kita nak buat. So banyak, sebab banyak sangat shape saya buat dah. Banyak library set dah. So mana ayam tadi tu? Ujung library kita tu dah ada my shape kan? Yang kita dia dekat sebelah ornament. Dalam kategori my shape. Ania. Yang hujung sekali kan. Kita boleh rename. Dan kita boleh rename shape kita tu. Boleh rename shape kita. Ayam. Kalau macam ni kita tak boleh, kalau bila kita dah once, kita dah jadikan dia unite, kita tak boleh nak break part dia dah. Kita tak boleh nak potong dia. Tapi kalau kita nak potong dia, kita pergi kat nombor 2 ni pula. Intersect. Okay. Contohnya saya ambil tadilah ayam tadi tu. Ambil shape tadi tu. Saya ambil shape satu lagi. Shape bulat. Gerakkan tu. Saya tap ni, lepas tu saya tap. Alamak. Space kecil. Okay. Zoom. Saya zoom. Saya tap. Lepas tu saya tekan brush. Saya ambil nombor 2. Intersect. Okay. Yang ni kena letak ke atas. Intersect. Untuk kita potong. Okey, kita boleh cuba. Itulah fungsi dia. Cikgu boleh tengok contoh dia ni. Kedudukan dia. Okey, sekarang saya rasa boleh ke? Boleh lah tu Q&A. Kalau ada ni. Ni bagilah ke assignment. The level cikgu dah boleh tu. Ini kita tracing dengan shape. Kita buat vector. So ni kita tak boleh, okey, kita ungroup. Kalau kita buat macam ni, kalau kita jadikan kita combine shape, kita unite, dia akan single macam tu je. Ada masa-masa kita perlu group, ada masa kita bergantung. Okay, saya rasa boleh kot. Kalau kita unite, dia akan jadi satu warna je kan? Kalau kita groupkan dan dia retain color tu lah. Color yang berbeza-beza color tu. Jadi kalau nak make sure color dia retain, kita pakai group lah. Okay. So boleh masuk ke Q&A Ustaz? Saya I think Asma, masa dah lewat. Maybe Q&A tu minta dia peserta letak di dalam group. Mungkin kita sebab nak ambil attendance and all that, ya.
Alright. So Ustaz, saya share screen. Okay, saya dah stop. So Q&A minta peserta yang terlibat minta Q&A masuk di dalam Telegram ya. Tadi kata dalam grup Telegram nanti masukkan any question ya. Okay. Right. So sebelum kita mengakhiri sesi ini, kami ingin kita sedikit sebanyaklah perkenalkan sedikit sebanyak kepada cikgu yang mungkin belum pernah lagi tahu tentang apa itu aperture. So di kalau cikgu masuk di site yang kami berikan di skrin ni, kalau nampak apple.com/education/appleteacher, cikgu boleh masuk dan login dengan menggunakan Apple ID ya. Apple ID yang ada dan masuk ke dalam tu dan cikgu boleh lihat pelbagai resources yang disediakan untuk guru-guru ya, dan salah satu kelebihan juga cikgu boleh ambil quiz lah ataupun some questions based on apa aplikasi yang cikgu dah guna dan cikgu dah tahu, and then you can answer the questions untuk aplikasi mengikut lah macam ada aplikasi page note semua. Kalau cikgu dah dapat jawab semua baik, dan lepas tu dan in the end cikgu boleh dapatkan ni saya pinjam Dr. Nizamuddin punya ni ya profile. Okey, boleh dapatkan badge untuk setiap aplikasi tu, dan apabila lengkap semua boleh mendapatkan sijil Apple Teacher. Sijil yang dikeluarkan oleh Apple sendiri ya. Bukan oleh kita ataupun kita di Malaysia ni Apple worldwide. Okay, so baik, dan maklumat-maklumat yang ada ataupun yang berkenaan dengan workshop-workshop yang lalu, konten kita yang telah dibahas pada workshop yang lalu, juga kita letakkan di website-nya untuk cikgu-cikgu KPM lah, untuk MOE boleh masuk ke website Delima menggunakan email menggunakan ID MOE masing-masing, dan boleh dapatkan resources di dalam website Delima juga. Right, dalam learning education floor pelbagai resources yang ID apa yang sharing things being used, idea ataupun contoh kegunaan teknologi, dan juga apa yang boleh dibuat menggunakan Apple devices, Apple apps pun boleh didapati dalam Delima dan juga Apple Teacher website. Baik, dalam Delima juga ada terdapat video-video sesi yang lepas. Jadi kalau cikgu berminat untuk lihat balik ya, boleh ikuti video-video webinar atau workshop-workshop kami yang lalu. Actually dah banyak dah workshop yang kami dah jalankan ya, sejak daripada mula awal PKP tahun lepas ya. Memang sejak daripada itu kita buat online workshop and kita buka kepada semua secara percuma, tak ada bayaran. Jadi siapa-siapa yang berminat boleh masuk, dan dah banyak dah workshop yang kita adakan. Semua video-video workshop tersebut ada juga di Delima ya. Okay, untuk yang belum pernah ataupun yang belum join Apple Teacher Community, kita ada Telegram group Apple Teacher Community. Kalau cikgu tengok peserta dia ataupun member sudah beribu-ribu dah, 4,000 lebih ni. Ya, dan di sini kebanyakannya ahli-ahli rajin berkongsi lah, berkongsi, bertanya. So kalau ada apa-apa soalan berkenaan secara general tentang Apple products ataupun apps ataupun anything yang berkenaan dengan ni lah, Apple Teacher, boleh bertanya di dalam grup Apple Teacher Community. Ramai yang boleh bantu jawab di sana. Okay, selain daripada tu, kita juga ada Apple Learning Community Malaysia Facebook page ataupun Facebook group. It's a public group, cikgu boleh join, and then semua aktiviti ataupun semua program-program kita juga akan kita announce di situ lah. Pengumuman kita akan buat di situ, sharing pun kadang-kadang ada sharing daripada members yang lain ya.
So kalau yang belum join tu silakan join, boleh scan QR code ni untuk join ataupun just search for Apple Learning Community Malaysia dekat Facebook yang boleh join group tu. Dan untuk workshop kita yang ini, bagi yang telah mendaftar, sepatutnya di hujung pendaftaran tu kita ada link untuk join Telegram group ya. Telegram group ni support group lah untuk peserta. So jadi kalau anda belum join ataupun mungkin daftar itu tak perasan, dah submit lepas tu tutup macam tu je, boleh scan QR code ni ataupun masuk melalui link ni. Ya, masuk ni. Kenapa kita ada Telegram group ni? Kerana macam sekarang ni lah workshop kita ni kadang tak cukup masa. So banyak anak-anak after workshop tu, tiba-tiba masa tu kita buat latihan, kita praktis-praktis, kita oh ada benda-benda yang kita tak sure macam mana, tak faham ataupun masa workshop tak sempat tanya. So we can always communicate in the Telegram group. Dan anytime dia boleh tanya kat dalam tu, insyaAllah pihak kami, pihak facilitators akan cuba menjawab. Malahan saya rasa peserta-peserta lain yang ada experience, ada pengalaman, yang tahu macam mana nak buat pun dia boleh tolong jawabkan. So kita it's a support group lah. Baik, ini adalah workshop attendance form. Saya mohon semua peserta, tak kira warga pendidik ataupun pelajar yang join workshop kita, sila isi attendance form, kerana nanti attendance form ni yang akan melayakkan anda untuk mendapat sijil daripada Delima, sijil kehadiran. So saya beri a few minutes, a few seconds lah untuk scan QR code. Ya, dan untuk guru-guru MOE, kita ada satu lagi link selepas ni. Selepas isi attendance form yang ni. Okey, boleh isi link satu lagi yang di mana cikgu boleh gunakan untuk credit hour SPL KPM. Okey, saya nak teruskan. Terhalang nasi output tu. Terhalang macam mana? Saya besarkan sikit dulu. Okey, dia nampak tak? Dia sebab kat sini. Right. Boleh tak? Boleh ya? Okay. Can I move on? Okay. Untuk cikgu-cikgu ataupun guru-guru MOE. Ini pun saya buka besar jugalah. Sebab QR code ni yang penting lah. You can just scan. Yeah. Itu link dia. But you can also scan the QR code. So ini untuk your SPL KPM ni lah. Okay. Boleh ya? Yang ni link dia tadi. Right. 那我电话变华语是 Okay, boleh ya? So link yang kedua untuk guru-guru MOE. Right, okay, so next is, saya boleh teruskan ya? Okay, next is kita punya session, iaitu pada esok hari, the only session yang kita buat pada waktu yang berbeza. Jadi please be alert, nanti jangan tunggu pukul 9 malam, 9 malam pula tengok, tunggu-tunggu nak masuk link, tak ada ya? Sebab kita bermula pada pukul 3 petang hingga pukul 4.30 petang besok. Bersama dengan Dr. Maniza Omar yang akan guide kita semua dalam bengkel optimizing digital content with animated GIF using Keynote. So ini ada animation juga lagi sekali. So different kind of animation. Nanti boleh cikgu-cikgu cuba juga. Right. So sebelum kita mengakhiri workshop kita, saya mohon semua turn on camera. Ya, yeah, untuk kita buat, tak sempat link MOE. Okay, saya share lagi sekali sekejap. Link MOE ni. It's a form, nanti cikgu fill in form tu lah. Boleh buka dulu and leave the apa ni tab open ke apa ke, boleh isi kemudian sikit pun tak apa. Right. Waktu masa pun dah melebihi sikit lah, kita patutnya habis dalam pukul 11 eh. Kita dah extend sikit ni. Right,
So saya mohon semua untuk turn on camera. So kita akan buat sesi bergambar lah.